Ya? Dia tak ada H, tak ada bunyi kat O je. Honest. Honest. Ada T. Honest. Opinion. Do you think that I am good looking? Kau betul ke sendiri nak dengar? Jujur. Dia dah ada. Aku buat dah nak. Selesai lah. Tom Cruise. Cute, but too short for me. Short for me. Too short. That's what I thought. Too short. Okay, good. Next. Pogba. Do you married? No. Are you married? Are you married? Okay, good. Are you married?